Tahap kesihatan bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew dilapor semakin lemah. Demikian menurut kenyataan dari pejabat Perdana Menteri. Sebelum ini, pihak terbabit memaklumkan kesihatan Kuan Yew 91 mula tenat sejak awal minggu ini. Ribuan rakyat Singapura dilihat mengambil kesempatan melawat dan menghadiahkan bunga serta meninggalkan mesej sokongan kepada Kuan Yew.